Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Berita UKAS edisi malam 18 April 2021 bersama saya Grace Chong Lee. Tumpuan berita syarat menjalani ujian calitan RT-PCR untuk masuk dan singgah di bahagian Bintulu yang telah dilaksanakan sebelum ini dilanjutkan sehingga 27 April ini. Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana bahagian JPBBB Bintulu, Jack Aman Luat berkata, pihaknya bersetuju untuk melanjutkan tempoh ujian saringan itu serentak dengan tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB yang berkuat kuasa 14 hingga 27 April. Bercakap dalam sidang media JPBBB dulu di Wisma Residen pada Sabtu, beliau memberitahu pelanjutan tempoh tersebut merupakan circuit breaker bagi mengurangkan jangkitan COVID-19 dan bukan menyukar atau menyusahkan masyarakat. Masih lagi dengan perkembangan di Bintulu dengan program imunisasi kebangsaan fasa kedua COVID-19, bahagian Bintulu akan bermula pada 24 sehingga 26 April ini. Pengerusi JPBB yang juga residen Bintulu, Jack Aman Luat berkata, fasa kedua ini melibatkan kumpulan berisiko tinggi dan mereka yang mempunyai komorbiditi. Tambahnya seramai 600 orang dijangka menerima dos pertama mereka di pusat vaksinasi Dewan Sri Kenyalang University Putra Malaysia UPM kampus Bintulu. Manakala 438 orang lagi akan menerima vaksin COVID-19 pada 26 April di tempat yang sama. Sementara itu terdapat penambahan empat lagi sekatan jalan raya dilaksanakan di bahagian Bintulu. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintenden Zulkifli Suhaili berkata, empat sekatan jalan raya itu ialah Jalan Sebiu, Jalan Tun Hussein On, Jalan Persimpangan Stadium Muhibah dan Jalan Tanjung Batu. Ujarnya, sekatan jalan raya itu akan dikuatkuasakan sehingga 27 April 2021 bagi mengehadkan pergerakan penduduk di sekitar kawasan bandar. Polis juga katanya memantau kawasan-kawasan di bandar bagi memastikan semua SOP dipatuhi oleh penduduk Bintulu. Berita seterusnya, projek Jalan Mongkok Serian yang sepanjang 7km dan dibangunkan dengan peruntukan sebanyak RM22 juta ringgit dijangka dilaksanakan mulai Julai 2021. Adun Kedup Martin Ben berkata, tender bagi pelaksanaan projek berkenaan telah ditender oleh Jabatan Kerja Raya JKR pada Mac lepas. Jelasnya, apabila siap kelak, projek berkenaan akan memberi manfaat jangka panjang kepada penduduk setempat. Bercakap ringkas semasa lawatan kerja meninjau projek dan randau bersama penduduk di Kampung Perangkan Marung pada Sabtu, beliau menambah projek bekalan air pula masih giat dilaksanakan di kampung tersebut. Manakala di Simunjan, Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Cawangan Simunjan mengagihkan sebanyak 850 bungkusan bubur lambuk sempena bulan Ramadan ini. Antara kampung yang terlibat adalah Kampung Rangawan, Kampung Tanjung Kelaso, Kampung Rangkang, Kampung Rangawan Hulu dan Kampung Terasi. Program yang bermula pada petang Sabtu itu telah melibatkan ahli-ahli parti PBB Cawangan Simunjan dan kesemua bubur lambuk tersebut diedarkan ke dua masjid dan tiga surau di Zon 4 Rangawan. Antara masjid dan surau yang terlibat dengan pengagihan bubolang bot tersebut adalah Masjid Kampung Rangawan, Masjid Kampung Tanjung Kelaso, Surau Kampung Rangkang, Surau Kampung Rangawan Hulu dan Surau Kampung Terasi. Bungkusan bubur bot telah diagihkan oleh Ketua PBB Zon 4 Rangawan yang mewakili Adun Simunjan Rafendi Arifin. Berikut pula markas Division Pertama Infantry Malaysia telah mengusir keluar seramai 38 pendatang asing tanpa izin parti yang dipercayai cuba masuk ke Sarawak menerusi lorong tikus dalam 10 kes bermula 8 April 2021. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division dalam satu kenyataan media pada Ahad memberitahu dalam kes terbaru seramai 8 individu warga Indonesia ditahan ketika berjalan kaki menuju ke arah sempadan kira-kira 300 meter dari Malaysia. Kesemua tujuh lelaki dan seorang wanita itu ditahan pada pukul 5 petang oleh sepasukan anggota tentera yang berkawal di sektor Lubuk Antu. Manakala kes yang mencatat angka tertinggi adalah kes pengusiran di sektor terbeduk pada 12 April 2021 pada pukul 7 malam apabila 11 parti termasuk seorang bayi perempuan berusia 9 bulan ditahan dan diusir. Pelbagai alasan dan taktik digunakan mereka untuk menyelidat masuk ke Malaysia berkemungkinan atas desakan hidup impak daripada pandemik COVID-19. Selanjutnya, sebanyak 62 keluarga di Dun Pantai Damai yang diarahkan untuk menjalani kuarantin menerima bantuan makanan asas bagi meringankan sedikit beban penduduk yang terlibat. Sumbangan dihantar melalui jawatan kuasa PBB ranting di beberapa kampung yang terlibat iaitu seperti yang tertera. Dan pada itu, penduduk kampung yang terlibat mengucapkan terima kasih kepada Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri merangkap Adun Pantai Damai, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi dan Kakinangan Pusat Hikmat Pantai Damai atas sumbangan itu. Sekian edisi malam bersama saya Grace dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!